Subscribe tu percuma kan, Mat? Oi. Hari ni bawa bekal, tapi bekal dah sejuk. Burger dah sejuk. Tempat ni tak ada microwave. Macam mana nak buat? Tunggu dan lihat. Tengok lagi 5 minit kita ambil. Okay guys, terlajak bukan 5 minit dah ni, dah terlebih. Okay, kita tengok hasilnya. Panas. Okey, itu saja.